Enemies right here. Class house, type step manang imate hai. Don't think manang. Enemies ahead. Sean, put now in it. I'm really doing my luck.
Ta. Terus kau orang niki nak confess apa malah? Oh ya. Embassy Hong Kong itu dia orang nanti bila kajar ngomong tu kata. Tutu. Kemir leh ah. Nice. Emi lah yuk ni way dan hadiah ni. Kau tak nak ini buat lah. Oh ta. Oh sedin. Oh dong deh. Oh setengah armut nak. Urial mau urial. Mana bas mau kang teh? Ini miss. Oh, ini miss dia lah. Buat push pelar mah. Alah, why nana? Ani. Hana. Kamera upur mukun. Atau langsir. Hati kemat dia. Hati kemat dia udah nak trading. Hita na ile. Ab ngan wat manga mon pin ye pi he igan. What? Bro, what are you talking about, man? Oh, he dead. He dead. Dead. Long ah, tiat trading. Hatiat trading khakmat ah. Layo. Itu lihat smoke. Oh, tolong lihat smoke. Merry Christmas! Excellent work! Muyo! Muyo! Bisa, Ibe! Tim kelar ribet nama! Bisa, Ibe! Dan nombong buat nama bala! Ibe, dan nombong buat nama bala! Ibe, dan nombong buat nama bala! Baik, ke light room dan lah! Baik, kita push buat! Buat ingat lagi di buat pun kan last dah situ tuh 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 경기 구역으로 이동 기대가 있어야 로비로 돌아가라 기대가 있어야 로비로 돌아가라 그때 뭐 막 이래 기대가 있어야 Enemies ahead. Ah lah ya, cikin minum.